Jumlah penduduk terjejas banjir di Pahang setakat satu tengah hari tadi terus menurun kepada 595 orang daripada 200 keluarga dan ia melibatkan empat daerah iaitu Kuantan, Maran, Pekan dan Bera. Menurut info banjir Jabatan Kebajikan Masyarakat, Pekan merupakan daerah paling ramai menempatkan penduduk terjejas melibatkan 282 orang daripada 77 keluarga. Mereka ditempatkan di enam buah pusat pemindahan sementara diikuti Maran 177 penduduk 45 keluarga, Bera 56 penduduk 16 keluarga dan Kuantan hanya menempatkan 62 orang melibatkan 30 keluarga. Di Sabah, kesemua 637 penduduk yang ditempatkan di tiga pusat pemindahan sementara PPS di Membakut dibenarkan pulang ke kediaman masing-masing hari ini berikutan keadaan banjir yang semakin pulih. Menurut Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, mereka yang ditempatkan di tiga PPS berkenaan iaitu di Dewan Serbaguna Membakut, Bangunan Kafa Membakut dan Sekolah Dewan Sekolah St. Patrick Membakut dibenarkan pulang secara berperingkat. Dalam peritu Pusat Kawalan Bencana Negara NTCC hari ini menamatkan amaran cuaca waspada peringkat kuning untuk Sabah berikutan keadaan cuaca di negeri itu yang bertambah baik. NTCC dalam kenyataan berkata Jabatan Meteorologi Malaysia juga meramalkan tiada jangkaan hujan lebat akan berlaku dalam tempoh terdekat di negeri itu. Bagaimanapun, NTCC menasihatkan semua pihak agar mengekalkan keadaan siap sedia sekiranya kemungkinan berlaku lagi hujan lebat berterusan yang boleh mengakibatkan banjir.